Apa tengok ni? Kawasan ni macam kurang ceria lah. Kawasan ni macam tak ceria langsung. Apa kata kita buat sesuatu untuk menceriakan kawasan ni? Tempat ni kita boleh tanam pokok bunga untuk nampakkan lebih ceria. Apa kata tonton ni semua kita boleh guna kita semula untuk tanam pokok di kawasan tempat tadi. Tong sampah kecil tidak mampu menampung sampah-sampah yang besar tapi ringan seperti botol plastik dari dapur kafeteria dan dapur Dewan Makan Asrama. Botol-botol plastik ini akan berselerakkan di sekeliling tong sampah sekiranya lambat dibuang ke lubang sampah. Botol-botol ini boleh dikumpulkan dan dibuat replika binaan di pintu masuk utama sekolah. Replika binaan seperti tembok besar Cina ini boleh diserikan dengan hiasan pokok-pokok bunga dan sayur-sayuran. Pandangan pertama di pintu masuk utama sekolah lebih menarik dan dapat menarik minat pelajar untuk datang dan belajar di sekolah ini.